KPM Saudazah Binti Muhammad Safwan, sila ambil kertas undi anda. Marilah mari pergi mengundi. Farid bin Zainal Jangan lupa kewajipan warga Marilah mari Akmal bin Khairul, sila ambil kertas undi anda. Sila buat pilihan anda. Okay, masuk dalam kotak yang warna hitam. Betul, parlimen. Okay, terima kasih. Kita kira undi. Marilah, mari jangan lupa negara. Marilah, mari Okay dan pemenang bagi lupa, Parlimen X yang dipertandingkan pada hari ini adalah Encik Akmal bin Khairul merangkap YB Akmal. Tanya YB.

Assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat datang ke Menengah Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Dan saya pasti anda semua dah tahu dah guru yang akan mengajar kita kali ini di dalam mata pelajaran sejarah. Ha, ini dah saya perkenalkan Cikgu Daniel. Assalamualaikum Cikgu Daniel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, terima kasihlah bagi yang YB itu menang. ya. Sama-sama. YB berhak. Wan Bima Okey, baiklah. Ini adalah Cikgu Daniel yang akan mengajar kita bagi mata pelajaran sejarah. Dan bukan sahaja Cikgu Daniel yang ada dekat sini, kita juga bersama dengan jurubahasa isyarat, iaitu Cikgu Ilda. Assalamualaikum. Apa khabar? Ya, sentiasa tersenyum. Okey, Cikgu. Sebelum kita, saya nak menanyakan kepada Cikgu kan, apa kaitannya gimmick dengan kita punya mata pelajaran hari ini? Katanya kita juga ada anak-anak murid Cikgu. Siapakah mereka, Cikgu Daniel? Betul. Betul. Terima kasih, Akmal. Sama-sama. Okey, yang pertama kita ada empat orang murid Aha. bersama dengan saya dan kita pada hari ini. Baik. Okey, yang pertama adalah Fazlina. Mana satu, Fazlina? Itu dia. Okey. Okay, yang kedua, uh, Tayulin. Okey. Mana satu? Okey. Alright. Okey, yang ketiga, uh, Niveshana. Aha. Daya keempat, uh, Aiman Hazimi. Aiman Hazim. Inilah murid-murid yang akan bersama dengan kita di dalam slot menengah atas kali ini, Cikgu Daniel. Baik, baik Cikgu. Baik. Sebenarnya saya pasti ramai murid-murid yang tertanya-tanya, eh, apa kaitan gimmick yang baru saya kita lakukan tadi dengan kita nak belajar kali ini? Cikgu Daniel, silakan. Okey, kalau Akmal ingat lagi apa yang Akmal buat tadi. Yang pertama, aku, Akmal membuang undi. Aha. Yang kedua, uh, Akmal melihat bagaimana pengiraan undi. Dan yang ketiga, Akmal melihat bagaimana akmal diumumkan sebagai YB. Oh, itu merupakan okay. salah satu daripada perkara yang kita akan lihat dalam tajuk kita pada hari ini iaitu proses pilihan raya. Proses pilihan uh, raya umum yang pertama, betul cikgu? Betul ya, lah. Ya, itu dia pilihan raya umum pertamalah yang kita akan belajar di dalam mata pelajaran sejarah kali ini. Jadi tanpa membuang masa, ayuh kita mulakan kelas kita bersama dengan cikgu Daniel. Silakan. Baik, terima kasih Kemal. Sama-sama. Kita teruskan kepada tajuk kita pada hari ini iaitu ya. Menengah Atas Pilihan Raya Umum Pertama. Mm -hmm. okay, apa yang kita akan pelajari pada hari ini ada dua perkara, Kemal. Okay. Uh, ini adalah merujuk kepada standard pembelajaran SP. Okay. Yang pertama 11.2.2 iaitu mm -hmm. menerangkan proses pilihan raya umum pertama dan okay dan yang kedua adalah menjelaskan kepentingan pilihan raya sebagai lambang demokrasi. Baik. Jadi ada dua perkara yang kita akan belajar secara khusus pada hari ini. Okey. Kita lihat seterusnya pengenalan. Okey. Kenapa hmm. perlu ada pilihan raya umum? Okey, pilihan raya umum yang pertama perlu diadakan bagi merintis jalan ke arah kemerdekaan. Okey. Maksudnya pilihan raya umum pertama ini diadakan sebelum kemerdekaan kita. Baik. Okey, yang kedua Bagaimana proses pilihan raya umum ini boleh berlangsung? Disebabkan Raja-Raja Melayu bersetuju mengadakan pilihan raya. Bagi memilih anggota Majlis Perundangan Persekutuan. Ini anggota yang dipilih dalam pilihan raya. Okay. Atau kita sebut wakil rakyat yang berhormat. Okay. Seterusnya, okay, menurut Kamus Dewan, edisi keempat. Mm -hmm. Apa itu pilihan raya? Pilihan raya bermaksud pemilihan umum. Yang diadakan untuk memilih wakil. Sama ada di parlimen atau dewan undangan negeri. Uh -huh. Dan kalau kita rujuk eh dalam perkara 113 perlembagaan persekutuan uh -huh. ...memerihalkan berkenaan perjalanan uh, pilihan raya. Oh, itulah dia cikgu. Uh, ya. Yeah. Baik, tapi saya uh, tertanya-tanya lah cikgu kan. Dari segi kaedah pemilihan wakil uh, di parlimen dan juga dewan undangan negeri, adakah sama prosesnya cikgu Denia? Okey, terima kasih teman soalan yang amat baik disebabkan saya ada menyatakan tentang memilih wakil di parlimen dan dewan undangan negeri betul okey prosesnya akmal untuk mengata akmal dan murid, murid dalam talian juga kaidahnya sama oh okey cuma pemilihannya memilih wakil yang berbeza di parlimen dan di dewan undangan negeri tetapi prosesnya masih sama okay. prosesnya masih melalui pembuangan undi mm -hmm. prosesnya masih melalui Uh, pengiraan dan penjumlahan undi uh -huh. dan pengumuman keputusan seperti yang kita uh, lihat pada gimmick sebentar tadi. Ah, Kaedahnya masih okay. sama. Okey, sama cikgu eh dan pemilihan uh, wakil di parlimen dan juga dewan undangan negeri. negeri. Okey, ha. baik saya pasti murid, murid semua nak tahu apa lagi yang ada dalam pilihan raya umum pertama tapi kita nak berhenti rehat dulu. Anda semua jangan ke mana-mana selepas ini, kembali dalam Menengah atas. KPM. Baik, masih lagi menyaksikan mendengar atas bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Daniel. Cikgu, ya. saya pasti murid-murid nak tahu apa lagi cikgu nak kongsikan di dalam bab ini. Silakan, cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Kita lihat apa yang kita akan pelajari dalam bahagian ini, okey. Okay. Rundingan sebelum pilihan raya umum. Baik. Okay, sebelum pilihan raya umum, ya. Akmal sebab tajuk kita pada hari ini adalah proses pilihan raya umum pertama. Uh -huh. Jadi sebelum pilihan raya umum pertama kita ada penerangan berkenaan proses bagaimana pilihan raya umum itu boleh berlaku. Okey. Jadi kita lihat rundingan, tajuknya rundingan maksudnya ada perbincangan. Baik. Yang pertama proses rundingan ini bermula dengan jawatan kuasa pilihan raya. Uh -huh. Jadi perkara pertama dalam rundingan sebelum. ...berlakunya pilihan raya umum. yang pertama adalah penubuhan jawatan kuasa pilihan raya. Okay, yang okay. pertama uh, bila dibentuk mal uh, biasa apabila kita sebut sejarah kita kena lihat tarikh bila. Jadi di sini tarikhnya adalah pada 1 Februari 1954. Okay. Sebelum merdeka. Mm -hmm. Kenapa? Sebab ini adalah proses untuk ke arah kemerdekaan. Betul. Okay, yang kedua uh, apabila sebut jawatan kuasa kita akan lihat siapa dia. So ada 46 orang ahli dalam jawatan kuasa Pilihan Raya. Okay, perkara yang ketiga apabila kita sebut jawatankuasa adalah uh, apa tujuan jawatankuasa itu ditubuhkan? Oh, Okay, Yang ketiga adalah tujuan. So, tujuan dia mengkaji hal ehwal pilihan raya yang akan dijalankan. Hmm. Disebabkan namanya jawatankuasa pilihan raya, maka tujuan asasnya adalah mengkaji berkenaan pilihan raya. Baik. Dan yang keempat apabila kita sebut jawatankuasa dia ada kesan. Hmm. Kesan dia adalah pada akhirnya jawatankuasa ini mengeluarkan dua bentuk penyata ke okay, dua bentuk penyata maksudnya cadangan uh, susunan majlis penerangan persekutuan maksudnya apa yang ada dalam uh, majlis penerangan persekutuan yang akan dipilih dalam pilihan raya yang dinamakan bentuk A dan bentuk B Okay, jadi kita ada tarikh kita ada siapa anggota kita ada tujuan dan kita ada kesan jawatan kuasa tersebut baik baik kawan jadi sekarang kita lihat pula cadangan apa itu bentuk A dan apa itu bentuk B cadangan yang dihasilkan melalui perbincangan 46 orang ahli jawatankuasa pilihan raya Boleh Akmal kita terus? Silakan Cikgu. Goh okay, Kita lihat yang pertama bentuk A ada dua bentuk kesan daripada jawatankuasa pilihan raya tadi. yang pertama adalah bentuk A diketuai oleh speaker okay, speaker merupakan ketua kepada uh, majlis perundangan persekutuan yang dicadangkan okay. uh, dibantu oleh tiga orang ahli yang dilantik dan seramai 11 orang wakil negeri, uh -huh. tambah lagi seramai 20 orang dilantik mewakili kepentingan tertentu. Uh -huh. okay, orang khusus ya dalam bidang kepakaran. Okay. Seterusnya, 3 orang dilantik mewakili golongan minoriti yang ada dalam uh, Persekutuan Tanah Melayu ya pada masa itu. Uh -huh. Seterusnya, ada lagi 2 orang ahli rasmi. Okay, 2 orang ahli rasmi ini, yang pertama adalah setiausaha usaha pertahanan dan yang kedua adalah setiausaha usaha ekonomi. Uh -huh. Seperti namanya, kita boleh agak apa tugasnya. Yang pertama akan urusan berkenaan pertahanan dalam negara dan yang kedua adalah berkenaan dengan ekonomi. Baik. Dan yang terakhir sekali cadangannya adalah seramai 62 orang dipilih melalui pilihan raya. Hmm. Okey. Kita Baik. lihat ini adalah bentuk A kan Ah ini cik? bentuk A. Okey. Kita lihat dalam bentuk B. Baik. Yang pertama, okay, uh -huh. untuk bentuk B yang pertama adalah ketuanya sama Baik. seorang speaker. Haah. Uh -huh. Okay, yang kedua, ada tiga orang ahli yang dilantik. Okay. Seramai sebelas orang wakil negeri, sebab kita ada sebelas buah negeri. Mm -hmm. okay, lagi seramai dua puluh orang dilantik mewakili kepentingan tertentu. Okay, kepakaran masing-masing. Okay. Tiga orang dilantik mewakili golongan minoriti. Uh, dua orang ahli rasmi seperti yang sebelum bentuk A, iaitu Setiausaha pertahanan dan Setiausaha usaha ekonomi. Mm -hmm. Dan yang terakhir adalah Seramai 40 orang dipilih melalui pilihan raya dan 8 orang tambahan lantikan oleh Pesudu Jaya Tinggi. Okey, keseluruhannya hampir sama kecuali yang dipilih melalui pilihan raya saja. Ah. Okey, sebelah atas kita perasan sama saja. Betul. Bilangan akhir saja yang berbeza. Ah, ah. itu perbezaan dia bentuk A dan juga bentuk B. Betul. Oh. Hanya bilangan yang dipilih saja berbeza. Baik. Baik, kita lihat seterusnya eh. Okey. Okey, langkah seterusnya dalam rundingan sebelum pilihan raya umum yang pertama. Mhm. Uh -huh. Uh, saya sebut nama dia langkah Tungku Abdul Rahman. Oh, okay. Kenapa disebabkan langkah ini hmm. diketuai oleh Tungku Abdul Rahman. Ah. Dan Tungku Abdul Rahman adalah tokoh yang tidak asing uh, dalam sejarah negara kita. Okay, betul betul. ke malah? Ya? mesti kenal ya. Semestinya. Okay. Yep. Jadi kita lihat apa yang Tungku Abdul Rahman lakukan mm -hmm. okay, dalam uh, proses uh, bagaimana rundingan sebelum Pilihan Raya umum pertama. Okay, yang pertama. Uh, Tunku Abdul Rahman dan Parti Perikatan memilih bentuk A. Okay, maksudnya, uh, Tunku Abdul Rahman dan Parti Perikatan memilih bentuk yang uh, lebih ramai bilangan dipilih dalam pilihan raya. Okay. Mm -hmm. Yang kedua, apa yang Tunku Abdul Rahman buat? Okay, Tunku Abdul Rahman bersama-sama rakan-rakannya, rakan-rakan ahli politik dalam Parti Perikatan, yeah, mm -hmm. uh, yang terdiri daripada Parti Amno, MCA dan MIC pada ketika itu, mm -hmm. uh, adalah Tan Cheng Lok. Uh, T Hashdan dan uh, kemudiannya disertai Datuk Abdul Razak Hussein ini saya pasti Kemal pun kenal eh Datuk Abdul Razak Hussein ya. Dalam menteri Malaysia kita yang kedua uh -huh. uh, mereka berangkat ke London uh -huh. untuk menyatakan hasrat menentukan 3/5 maksudnya mereka nak 3/5 daripada bilangan anggota MPP tadi dipilih melalui pilihan raya Oh, maksudnya bentuk dia bentuk A lah okey uh, lebih Betul. ramai bilangan yang dipilih dalam pilihan raya baik jadi okay. Di London, apa yang Tunku dan rakan-rakan parti politiknya buat, uh -huh. okay, dengan pertolongan Lord Ogmore, Tunku Abdul Rahman berjaya bertemu dengan beberapa orang ahli parlimen. Okay, ahli parlimen atau wakil ayat, ya, bagi negara Britain, daripada parti buruh British, uh -huh. yang kedua uh, parti konservatif dan yang ketiga parti liberal. Okay, jadi Tunku bertemu dengan tokoh-tokoh uh, ini melalui Lord Ogmore. Ah, cikgu, saya pasti yeah. ramai murid murid uh, dan juga saya tertanya siapa sebenarnya Lord Ogmore ni, cikgu. Oh, Okey, terima kasih hmm. Akmal. Saya rasa pun sama. Pertanyaan ini mungkin akan ditanya oleh murid yang berada dalam talian Google Meet kita pada so, hari ini. Diorang pun angguk juga. Ah, uh, betul ya. ah. Eh? Uh -uh. <laughs> betul ya? Eh? Semua? Semua angguk. Ya, yeah. diorang pun tak tahu siapa uh, Lord Ogmore. Ogmore. Okey, uh -huh. sebab tiada dalam buku teks, jadi mungkin kalau murid tak baca di luar buku teks, so mereka tak kenal apa nama sebenar Lord Ogmore. Oh, okay. Okay. Uh, untuk pengetahuan Akmal, murid-murid dalam talian dan murid Yap. yang berada di rumah, okay. uh, Lord Ogmore adalah ahli politik. Uh, ahli Parlimen atau pada masa ini dia mantan ahli Parlimen uh, Parti Buruh British. Mantan ya, pada ketika ini, okay. pada tahun 1954. Okay. Uh, tetapi dia pernah menjadi ahli Parlimen Parti Buruh dan kemudiannya dia berpindah kepada Parti Liberal. Okay, jadi, uh, Lord Ogmore bukan orang biasa. Dia merupakan ahli politik yang terkenal di uh, London. Okay. Dan dia menjadi orang tengah bagi Tunku Abdul Rahman untuk bertemu dengan ahli-ahli parlimen yang lain supaya Tunku Abdul Rahman dapat suarakan apa hasrat uh, Tunku uh, dalam pilihan raya yang akan datang. Okey, itulah dia Lord Algmore. Ya. Yeah. Okey, faham cikgu. Alright, seterusnya? Okay. Ah, terus eh. Ya? Uh, ya? Kita terus hmm. boleh ya? Boleh cikgu. Baik seterusnya, apa langkah Tunku Abdul Rahman yang keempat, pada tarikh 14 Mei 1954 okay. Tunku Abdul Rahman bertemu sekali lagi dengan tokoh British juga iaitu Setiausaha Tanah Jajahan British Oliver Lytelton ini adalah Setiausaha Tanah Jajahan British untuk makluman Akmal Setiausaha Tanah Jajahan British merupakan orang yang paling berkuasa yang mentadbir Tanah Jajahan, termasuk negara kita pada ketika itu Ooh. Ya, jadi tanda tangannya amat mahal bagi sesuatu perjanjian melibatkan tanah jajahan. Okey. Okay. Orang yang amat uh, penting ya hmm. uh, dalam kemerdekaan negara kita juga. Okey. Okay. Kita terus kepada langkah yang terakhir Silakan. Uh, apa langkah tukar rumah yang terakhir? Okey, pada akhirnya. Okay. untuk pengetahuan akmal ya, uh, semasa berjumpa dengan Lord Ogmore, uh, jumpa dengan Oliver, mm -hmm. uh, Tunku masih belum dapat uh, berjaya uh, dalam hasrat dia. Hmm. Jadi selepas beberapa waktu kemudian, pada akhirnya setelah dipersetujui oleh pihak British okay, dan parti perikatan yang diwakili oleh ketuanya Tunku Abdul Rahman. Uh -huh. So bilangan ahli MPP, ya, Majlis Penerangan Persekutuan yang dipersetujui dipilih melalui pilihan raya adalah seramai 52 orang. Dan untuk pengetahuan Akmal juga serta murid-murid dalam talian kita di luar sana, bilangan ini adalah bilangan akhir dan pilihan raya umum yang pertama bilangan ini yang diguna pakai. Oh, seramai 52, 52 orang. orang. Pada akhirnya 52 orang dipersetujui. Okey, baik. Okey, boleh Akmal? Kita teruskan. Tigo. Kita lihat. Ringkasan kronologi. Bagaimana rundingan sebelum pilihan raya umum itu berlangsung? Okey, secara ringkas. Apabila kita belajar mata pelajaran sejarah Akmal, mm -hmm. uh, banyak perkataan jadi kita kena ringkaskan. Selepas kita belajar kandungan, kita ringkaskan lebih, -lebih lagi kronologi. Maka secara ringkasnya, rundingan sebelum pilihan raya umum ada tiga. Secara ringkasnya yang pertama adalah penubuhan jawatan kuasa pilihan raya. Hmm. Okay, yang kedua, Tunku Abdul Rahman berangkat ke London hmm. okay, bersama dengan wakil parti perikatan yang lain. Betul. Dan yang terakhir adalah Tunku bertemu dengan setiap tanah jajahan British. Yang saya maklumkan orang penting di sebalik kemerdekaan negara. Hmm. Kita juga. Ah, okey, itu dia cikgu eh. Ah, ya? Itu sahaja kandungan dia. Baik, murid-murid di Google Meet semua okey ke atau mungkin ada sebarang soalan yang tadi macam eh, uh, dia macam mana boleh jadi macam tu? Macam mana boleh jadi macam ni? Ada ke soalan datang daripada murid-murid kita di Google Meet? Kalau ada boleh angkat tangan dan sila berikan soalan anda. Ada? Semua faham? Ah uh, cikgu, semua faham ha. cikgu? Kalau faham kita bagi soalan kepada dia orang. Boleh? <laughs> Ini yang saya suka cikgu. Silakan cikgu. Okey, kita lihat soalan disebabkan mereka dah faham. Ya. Eh, jadi bagaimana kita nak buktikan kefahaman mereka? Jadi mm -hmm. kita lihat uh, soalan. Soalan pengukuhan cikgu, okay. betul? Soalan pengukuhan. Okey. Uh, saya nak minta Akmal baca ajukan soalan. Boleh ke Akmal? Eh boleh cikgu. Pantun. Tidak ada masalah. Sediakan okay. Silakan. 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 saya silakan. pula silakan cikgu. Baiklah, soal uh, pantunnya berbunyi kuasa rakyat tiada taranya memilih pemimpin yang berwibawa. Diberi peranan kaji ehwal pilihan raya, apakah nama jawatan kuasa? Wah, wow. lain macam juga. Ah, eh? Memang mantap. Alhamdulillah. Okey, okay. okay. Ha, siapa nak jawab bagi soalan ini? Boleh angkat tangan atau mungkin cikgu nak pilih? Okey, tak apa. Kita minta peluang murid eh yang nak jawab. Ha, ha, tadi ada orang angkat tangan, betul ke? Ha, siapa tadi? Fazlina. Ah, ha, Fazlina. Iya, silakan. Ha, cikgu izinkan saya berpantun, boleh? Silakan Fazlina. Terus. Dia dibentuk ada matlamatnya mengkaji hal ehwal pilihan raya bagi menjawab persoalannya jawatan kuasa pilihan raya namanya Oh betul atau tidak Kamal Tak tahulah saja oh. cikgu uh, Jadi pulangkan kepada saya jawapannya uh, silakan okay. tuan menteri si majlis uh, terima kasih ya yeah. saudara Kamal uh, Tahniah, Fazlina, tepat. Oh, okay. Uh, menjawab soalan pantun menggunakan pantunnya, membeli hmm. pantun dengan pantun. Yep. Uh, dan uh, Cikgu bagi bintang ya kemarin. Cikgu bagi bintang disebabkan jawapan betul. Berpantun lagi, kita bagi dua bintang. Ha, okay, boleh tak Fazlina. kita berikan tepukan kepada kawan awak yang lain? Wah. Okey, dua bintang ya. Eh. Uh, Tuan pengurusi majlis. Betul. Zara Akmal. <laughs> dua bintang ya, nanti tak cukup bintang. Okey, dua bintang untuk Fazlina. Saya ingatkan tadi dia nak bersyair. Rupanya dia pun berpantun jua. Ya? Oh, Okey. Nasib baik berpantun. Kalau bersyair nanti, uh, entah bila panjang habis dia. Panjang, panjang masa. Okey, cikgu kita ke soalan seterusnya okay, boleh? Okey, baik kita lihat soalan yang seterusnya. Alright. Aha, okey soalan contoh kebat. Okey. Okay. Mal uh, sejarah dengan kebat berpisah tiada. Okey, soalan <laughs> kebat adalah soalan yang amat penting dalam uh, pembelajaran, yep. penilaian, apa yep. peperiksaan. Aha, jikalau murid dapat kuasai kebat, maka uh, paling kurang murid hmm. sudah boleh menguasai lebih 50%. Oh, Alhamdulillah. Jadi kebat amat penting, sesuai dengan perkataan sejarah dan kebat berpisah tiada. Kita lihat soalan ini, boleh? Silakan. Okay, soalan dia. Okay, saya baca. Okay. <laughs> Atau aku mana nak baca? Ah, cikgu baca. saya baca dia. Okay, soalannya adalah, apakah kepentingan penubuhan jawatan kuasa khusus? Kata kuncinya adalah kepentingan Penubuhan penyambut soalannya adalah penubuhan jawatan kuasa uh -huh. bagi mengkaji hal ehwal berkaitan pilihan raya. Ah okey kita lihat siapa yang nak cuba jawab soalan ya. kebat. Ah ah siapakah dia? Itu okay. dia. Niveshana. Okey silakan sila, Niveshana. Okey kepentingan penubuhan jawatan kuasa khusus bagi mengkaji hal ehwal berkaitan pilihan raya ialah dapat membincangkan perihal berkaitan pilihan raya. Selain itu, penubuhan jawatan kuasa ini juga dapat mencadangkan secara khusus berkaitan pilihan raya. Oh, Itu okay. saja. Itu saja cikgu. Itu saja. Itu dia dia berpantun ke tadi? Oh tidak. Oh tidak uh, tidak tidak. tidak. Itu, oh saya dia berpantun. Itu cara jawapan uh, hebat ya. Eh. Oh betul lah. Uh, bagus nih weshana dia menjawab dalam bentuk ayat lengkap. Betul. Dan itu adalah keperluan dalam pemeriksaan. Dengan tata bahasanya sekali kan? Lengkap. Ya. Yep. Uh, cuma kita tak pasti adakah jawapan dia tepat atau tidak. Ah. Uh, itu yang kita kena lihat. Baik. Okey. Uh, kita lihat uh, cadangan jawapan daripada saya. Adakah Baik. sama dengan uh, cadangan ya? Okey. Okey. Yang pertama uh, kita lihat. Okay, apa yang Nive sebut tadi adalah membincangkan. So kita ada perkataan membincangkan di sini. Fungsi jawatan kuasa adalah membincangkan ada tepat. Okay, membincangkan tentang apa? Perihal berkaitan pilihan raya. Sebab penyambut kepada soalan tadi adalah pilihan raya. So dapat markah. Penuhlah ya untuk Nive bagi isi yang pertama. Okey manakala kita lihat pula isi yang kedua eh uh, cakap tadi mencadangkan. mencadangkan memberi idea. Mencadangkan apa? Berkaitan pilihan raya. Okay, secara khusus mungkin kita boleh lihat dalam contoh. Okey, mm -hmm. cuma Nivei cadangkan jawapan ada dua jawapan. Ya. Yep. Uh, cuma kalau Nivei nak masukkan contoh pun boleh. Uh, apa contoh cadangan khusus? Mungkin uh, dia boleh masukkan uh, tarikh. Okey bila nak dilaksanakan mungkin dia boleh masukkan uh, bilangan hari a uh, berkempen contoh itu markah tambahan tapi kalau untuk dua markah saja uh -huh. maksudnya Niveshana sudah dapat markah penuh penuh ah oh, okey itu dia ya. uh. jadi akan mana bagi berapa bintang uh. Saya nak bagi uh, satu, Cikgu. Tambah Sama? satu. Ha, ha, okay, betul. Yeah. Satu tambah satu, saya setuju. Iya, yeah, Cikgu. Okay. Saya berikan dua okay, bintang. Kita bagi cikgu. dua bintang kepada Nibi Sebab dua jawapan yang lengkap. Ya, yeah, boleh tak kita bagi tepukkan kepada Nibi Shana? Ha, kerana telah menjawab uh, soalan tersebut dengan jawapan yang betul. Okey, terbaik Nibi Shana. yeah. cikgu maksudnya kalau bentuk soalan macam ni kan, ke kalau murid-murid ini memberikan jawapan berbentuk point? Aa, okay. Berbanding dengan jawapan yang penuh seperti yang dibicara berikan. Sebab tadi Fazina nak tok, nak tanya. Oh, okay. Oh, ta bagus. Okay, bagus. Terima kasih Fazina ya. Akmal yeah. tolong tanyakan soalan. Iya, yeah, Okey, jikalau soalan kebat okay, untuk pengetahuan Akmal dan ingatan uh -huh. kepada murid yang berada dalam Google Meet dan di luar sana. Okey. Uh, kertas dua ya. Baik. Sejarah adalah soalan struktur dan soalan esei. Mm -hmm. Okey, ada soalan uh, bagi soalan struktur dan esei, ada soalan kebat. Biasanya mm -hmm. di bahagian akhir soalan. Okay. dan cara menjawab kebat satu sahaja iaitu membina ayat lengkap ha tidak boleh dalam bentuk point form baik okay, jadi cara jawapan di divensional menepati hmm. teknik bagaimana menjawab soalan struktur dan esei ha. berbentuk kebat ya yep. okey ingat ya murid-murid uh, baik cikgu kita pergi ke seterusnya cikgu okey slide seterusnya ha, okey uh, soalan kebat selesai baik tok so kita lihat uh, rumusan ringkas okay. uh, daripada rundingan sebelum pilihan raya umum yang pertama. Mm -hmm. Boleh? Eh? Boleh okay, cikgu. Saya buat sedikit rumusan ringkas. Silakan. Okey, yang ini uh, yang pertama kata kunci pada rumusan adalah disebabkan persetujuan hanya dicapai pada bulan Julai. Okey, kalau kamu lihat uh, di sini ya. Eh. Mm -hmm. uh, pada Julai 1954 okey uh, sudah berada di penggal kedua tahun tersebut uh -huh. maka pilihan raya tidak dapat diadakan pada tahun yang sama okay, disebabkan sudah agak lewat oh, kenapa okay. uh, proses pilihan raya agak mengambil masa yang agak panjang uh -huh. uh, disebabkan itu maka pada tahun 1955 maksudnya satu tahun selepas uh. barulah pilihan raya umum yang pertama dapat dijalankan ah. ini berkaitan dengan tempoh masa proses dan pada akhirnya uh, terbentuklah. Mhm. Mm Raya umum yang pertama pada okay. tahun 1955. Okey, baik terima kasih cikgu. Alright, sekarang ni kita nak berhenti rehat sekali lagi kepada anda semua. Jangan ke mana selepas ini. Kita akan kembali dalam menengah atas. KPM. Baik, masih lagi menyaksikan slot mendengar. Atas bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga cikgu kita, Cikgu Daniel. Baik, kali ini Cikgu nak kongsikan apa pula bersama dengan murid-murid. Silakan Cikgu. Baik, terima kasih Akmal. Uh, saya sambut soalan Akmal. Uh, uh. Kita pergi kepada tajuk yang paling penting. iaitu iaitu proses. Ah, oh. uh, ini adalah tajuk yang merujuk kepada SP kita. Okey. Uh, tunjang kepada pembelajaran kita pada hari ini adalah proses pilihan raya... Majlis Penundangan Persekutuan atau ringkasnya Pilihan Raya MPP. Okey. Okay, tapi nama panjang je Majlis Penundangan Persekutuan. Kita lihat prosesnya. Okey, mari. Okey. Kita Alright. banyak bermain dengan nombor kali ini ya, Man. Betul. Okay, kita lihat ada berapa langkah dalam proses pilihan raya umum MPP yang pertama. Mm -hmm. Okay, yang pertama, Amal, ya? tahun okay. 1955. Okay, kita lihat yang pertama adalah Suruhanjaya Pilihan Raya, penentuan sempadan kawasan ditubuhkan. Okay. Itu yang pertama. Langkah satu, Suruhanjaya itu harus ditubuhkan. Mm -hmm. okay. Kenapa? Sebab Suruhanjaya ini yang akan menguruskan proses pilihan raya. Okay. Apa yang mereka buat? Mereka tentukan sempadan kawasan dan berapa jumlah kawasan yang ditentukan? 52 kawasan. Oh. Dan kawasan inilah yang menjadi kawasan yang dipertandingkan. Okay. Uh, dan penentuan itu ditentukan pada tarikhnya 26 April 1954 okay. masih bermain dengan tarikh 1954 yep. ini langkah satu dan kata kunci bagi langkah satu adalah uh, Suruhanjaya Pilihan Raya Penentuan Sempadan Kawasan panjang nama dia eh? uh. Uh. tapi inilah nama yang paling tepat Suruhanjaya Pilihan Raya Penentuan, penentuan Sempadan Kampadan Kawasan, kawasan. Okay. Uh, ini adalah nama yang kita rujuk pada uh, Arkib Negara uh -huh. Baik, kita pergi kepada langkah yang kedua. Boleh, Hamal? Okay. Boleh. Iaitu? Okay, langkah kedua. Selepas selesai suruhan jaya dibentuk, maka uh, pilihan raya tidak boleh diadakan uh, tanpa melalui undang-undang. Jadi, perkara kedua. Langkah yang kedua adalah rang undang-undang diluluskan. So, rang undang-undang apa? Rang undang-undang berkait dengan pilihan raya. Uh, bila Ogos 1954, Paksih pada tahun yang sama... Dan apa kandungan rang undang-undang ini adalah membolehkan pilihan raya diadakan. Jadi, kata kunci bagi langkah kedua adalah pengenalan rang undang-undang. Okay, dan undang-undang ini adalah berkait dengan pilihan raya. Yeah. Kenapa? Pilihan raya tidak boleh dilaksanakan jika tiada arahan undang-undang. Oh. Dan arahan undang-undang ini dimaktubkan dalam Akta Pilihan Raya. Mm -hmm. okay. Okay. Kita gerak kepada yang langkah ketiga. Boleh, Amal? Boleh. Silakan. Okay, langkah ketiga. Kita lihat pendaftaran pengundi. Okay. Pilihan raya tidak boleh diadakan jika tidak pengundi. Betul. Dan uh, saudara Akmal juga tadi uh -huh. uh, telah melakonkan bagaimana pengundi yep. okay, berfungsi. Uh -huh. Dan kita lihat ya tarikh. Uh, disebabkan pilihan raya ini bermain dengan tarikh. Pilihan raya pertama, maka kita ada beberapa tarikh. ...yang kita perlu nyatakan. Bila pada 18 Oktober di seluruh tanah Melayu... ...manakala Terengganu bermula 29 Oktober. Lewat sedikit di Terengganu. Okey. Cuma yang penting pada langkah ketiga adalah pendaftaran pengundi. Tiada pilihan raya yang boleh dijalankan jika tiada pengundi. Jadi, tambahan dalam langkah tiga. Man. Siapa yang boleh menjadi pengundi? Apakah syarat untuk menjadi pengun, pengundi? pengundi? soalan saya tuan sebelum saya terangkan okey untuk akmal ya Hah, untuk, untuk saya akmal, cikgu soalan umum saja ah, tapi nama saya tak ada dekat ah, sini. cikgu tak apa nanti saya saya bagi satu nama khusus untuk akmal ya di bahagian oh. belakang okey cikgu kita bagi bulan soalannya soalannya adalah aha di sini ada tiga syarat menjadi pengundi okey jikalau kurang salah satu agak-agak layak atau tidak ah, tidak boleh cikgu dan tidak layak Tahniah. Tepat. Sebab syarat-syarat ini merupakan satu perkara yang orang saya rasa perkara yang wajib. kan Sebelum kita nak melakukan sesuatu apa sahaja uh, perkara. Sebab, sebab itu pentingnya kita kena baca syarat-syarat dulu. Ah, tak cukup syarat tak bolehlah kita melakukan perkara tersebut betul cikgu betul tepat sekali akmal kalau akmal menjadi Aha. murid saya saya dah boleh bagi a+ eh, ya tak berapa bulan cikgu ah, bulan boleh ambil tigalah eh. ya okay, tapi tiga. tak sempat bawa bulan bintang dia dia eh. nanti kita bagi bulan ya eh. okey okay, tahniah akmal tepat jawapan dia <laughs> Baik, dan makluman saya. juga kepada murid dalam talian dan Aha. di luar sana ah, syarat menjadi pengundi mesti cukup keseluruhan hmm. kurang satu bermaksud kita sudah menyangkal ...tidak menepati syarat yang ditentukan... ...maka tidak kita layak tidak layak. Lah. Ah, okay. Okay, kita lihat <coughs> apa syaratnya. Baik. Okay, yang pertama adalah... ...mesti warga negara persekutuan Tanah Melayu. Betul. Semestinya. Kita mm -hmm. ingin mengundi di Tanah Melayu... ...maka kita kena menjadi warga negara persekutuan Tanah Melayu. Baik. Itu adalah syarat terpakai <coughs> sehingga hari ini. Ya. Okay. Yang kedua. Syarat umur. Mm -hmm. Bagi pilihan raya umum yang pertama syarat untuk menjadi pengundi yang pertama adalah 21 tahun uh, ke atas. Okay, pada hari pendaftaran, hmm pengundi, pengundi tersebut mesti umurnya 21 tahun. Kalau 29 20, 20 tahun belum genap 2 hari contoh eh, ya, yep. pun dia tidak layak menjadi pengundi bagi pilihan raya tersebut. Okay. Ya, dia mesti 21 tahun dan ke atas. Ah. Walaupun kurang satu hari, bermaksud dia masih belum 21 tahun. Baik. Dan ini syarat ini pada tahun 1954, betul 54. Cikgu? 1954. Dan untuk pilihan raya 1955. Bagaimana dengan pilihan raya orang kata zaman sekarang ni Cikgu? Adakah masih lagi 21 tahun ke atas Cikgu? Sebab saya umur 20 tahun. Oh bagus. Jadi muda. saya nak tahu ah, lah. Ah, Okey. Ah, ah. ah, okay. kalau Akmal kata 20 tahun, hmm. maksudnya Akmal belum layak mengundi bagi pilihan raya umum yang pertama. Okey. Betul. Okay. Ah, ah. Tapi tahniah dengan usia Akmal yang muda ah. ya. Sekarang ya. Ya. Yeah. <laughs> Jikalau ada pilihan raya, maka Akmal layak mengundi. Eh? Oh. Kenapa? Sebab ah, bagi tahun 2021 Disember sehingga hari ini, okay. ah, kerajaan Malaysia telah menurunkan hak menjadi pengundi. Had umur oh. menjadi pengundi. Agak-agak berapa ya? Uh, 18 tahun. Uh, ah okay. nasi baik muda sedikit daripada Akmal oh, eh. ya. Yeah. Okay, 18 tahun adalah usia minimum. Ah pengundi bagi tahun 2022 dan ke atas. Oh uh, selagi undang-undang ini masih terpakai. Ah okay. Maksudnya apa Akmal? Yep. Maksudnya kerajaan memberi lebih peluang kepada mm -hmm. generasi muda mm -hmm. untuk memilih pemimpin generasi akan datang. Baik. Jadi dah bolehlah cikgu saya eh? Boleh tahniah kemada oh, boleh. 20 okay. tahun dah boleh. Alhamdulillah. Kalau ikut umur yang sebelum tak boleh. Belum okay. layak. Baik. Okey. Dan yang ketiga, semestinya kalau Akmal kita anggapkan ini Akmal lah eh. Okey. Mesti tinggal di Persekutuan Tanah Melayu dalam tempoh 6 bulan terdahulu daripada tarikh yang tersebut eh. Tarikh yang pendaftaran mengundi. Uh -huh. Okey. Uh, contohlah eh ya. akmal berada dalam tempoh lima bulan sebelum tarikh 16 Oktober ini okey maka akmal tidak layak mendaftar sebagai pengundi sebab syaratnya mesti dalam tempoh enam bulan oh ini sebelum pendaftaran okey okay. sebab apa wajib pendaftaran dahulu ah. baru boleh mengundi. mengundi kenapa dengan pendaftaran ada senarai nama Ah. berbeza dengan apa yang akmal sebut tentang hari ini tadi Okay. Saya reflect sedikit. Kalau pada hari ini uh, pengundi tidak perlu lagi mendaftar. Oh, okay. Kenapa? Pendaftaran secara automatik. Oh, Itu sudah okay. diperkenalkan oleh uh, Kerajaan Malaysia bermula Disember 2021. 2021 bermula. Okey. Okay. Jadi tanya lah, eh uh, ah. lebih mudah, lebih mudah. Hmm. Okey, okay. baik. Okay, terus kita pergi ke langkah yang keempat. Keempat, ke betul. Keempat, eh. malah kita terus ke langkah keempat. Okey. Uh, tadi ada pengundi, mm -hmm. uh, sekarang perlu ada calon. Mm -hmm. Barulah pilihan raya boleh berjalan. Kata-kata okay. kunci dia adalah penamaan calon. Okay. Uh, apa maksud penamaan calon? Uh, calon mendaftar diri uh, dan disahkan pencalonannya. Mm -hmm. okay, bila tarikhnya 15 Jun 1955. Oh, kenapa dah 1955? Tadi 1954. Sebab Yap. ini sudah bermula proses pilihan raya tersebut. Okay. Sekarang kita lihat, tadi calon... Uh, syarat menjadi pengundi uh, sekarang kita lihat syarat menjadi ca -calon. calon sama juga untuk menjadi calon perlu ada syarat, syarat. dan kalau saya tanya soalan yang sama kepada Akmal saya rasa jawapan pun masih sama mesti cukup syarat baru Betul. boleh menjadi ca calon okay. hmm. ingatan kepada murid dalam talian dan di ruang di luar sana uh, sama juga syarat menjadi calon perlu cukup tetapi syarat menjadi calon lebih satu ya ada empat. Jadi, perlu cukup empat syarat menjadi calon, barulah calon tersebut layak menjadi yeah. calon dalam pilihan raya. Okay, okay. Apa syarat yang pertama? Uh, sama. Mal. Yang pertama adalah warga negara, Persekutuan Tanah Melayu. Okay. Mesti warga negara. Kalau ada dua warga negara, secara automatik, terbatal. Oh, okay. Okay. Yang kedua, uh, sama juga, berumur 21 tahun ke atas. Yeah. Jadi, syarat pertama dan kedua, kita senang ingat, sama saja. Mm -hmm. Yang berbeza, yang ketiga. Okay, yang ketiga, untuk menjadi calon dia kena tinggal lebih sedikit berbanding pengundi, iaitu 12, 12 bulan. bulan. Untuk pengundi hanya 6 bulan saja kan? Mm -hmm. okay, jadi yang ini lebih panjang tempohnya. Ialah untuk menjadi calon perlulah ada lebih lama supaya lebih mengenali negara tersebut. Yep. Dan yang terakhir, ada tambahan untuk menjadi calon. Iaitu... Untuk menjadi calon mesti ada pengetahuan dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Yang untuk menjadi calon wakil rakyat yang bertanding dalam pilihan raya umum pertama mesti berpengetahuan dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu hmm. dengan baik. Okey. Okey. Ada soalan Iman? Uh, terus. I'm good. I'm good teacher. Oh, I'm good. Oh, terima yeah. kasih. Yeah. Ya, calon calon. Oh, ca oh, ya, betul. YB Akmal ya. Okey. <laughs> yeah, okay. Okay. seterusnya langkah Kita Langkah kelima. Okey, langkah kelima apabila sudah melalui penamaan calon, uh -huh. maka berjalanlah proses kempen pilihan raya. Lama ya, Iman? 45 Hari, lebih kurang satu bulan setengah. Okay. Ini adalah tempoh uh, antara paling panjang dalam pilihan raya di negara kita. Ah. Uh -huh. uh -huh. okay. uh, boleh ya? Eh? Langkah lima. Boleh. Kempen. Alright. Kita gerak kepada langkah enam. Okay. Okay. Langkah enam adalah hari mengundi. Seperti yang Akmal uh, buat tadi. Uh -huh. Gimik tadi adalah mengundi. Okay. Bila uh, pada 27 Julai kata kunci dia adalah mengundi. Okay. okay. Wajib perlu hari mengundi. Jika tidak maka tidak ada keputusan. Dan tanggal atau tarikhnya adalah pada 27 Julai, satu hari saja. Okey. Ada pengundian, ada langkah yang ketujuh iaitu peti undi. Okey, dulu diangkut peti undi ke, mana? Angkut peti undi besi, ya. Peti undi dibawa ke pusat pengiraan undi dan proses pengiraan undi dilakukan. Macam kita buat tadi, cuma kita buat dalam tempat yang sama saja, ya. Tapi sebenarnya kalau ikut tempoh jarak dia, dia dibawa ke tempat pusat dan melalui proses penggerian. Dan apabila dikira, tidak sah kalau tidak ada langkah yang ke-8. Apa dia? Pengumuman oh, keputusan. Siapa yang berjaya menjadi yang berhormat, ah. yang perlu berkhidmat kepada rakyat, rakyat atau wakil rakyat. Baik, Boleh, Kemal? Boleh, Cikgu. Okey, Kita uh, pergi kepada pecahan undi. Hmm. Okey, untuk pengetahuan kemarin ya. Ini okay. adalah pecahan undi. Melayu 84.2%, Cina 11.2%, India hmm. 3.9%, lain-lain 0.7 dan jumlahnya 1%. Ini pengundi bagi penyaraya yang pertama. Boleh okay. rujuk buku teks dekat tempat ya murid-murid. Ini agihan kerusi mengikut negeri. Okey, Perak paling banyak ya. Okay, gerak kepada Johor, Selangor, Kedah, Kelantan, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Pahang, Terengganu, Melaka dan tulis. Itu hmm. kerusi. Juga boleh rujuk buku teks, di hantar empat. Dan yang terakhir adalah ini keputusannya. Okay, itu keputusan mengikut bilangan parti, bilangan calon, kerusi dimenangi, undi peroleh dan peratusan. Jadi kalau akan melihat, yang paling banyak adalah pada di sini. Eh. Oh, okay. Okay. Hanya dua parti sahaja memenangi kerusi dalam pilihan raya umum pertama. Okay. Dua itu saja ya. 51 campur 1. So dapat 52 seperti yang kita lihat tadi. Keputusannya ada 52 kerusi. Mm hmm. Okay, saya teruskan. <coughs> Okey. Okay. Ini ringkasan. Okey, apabila ada uh, maklumat panjang so kita ringkaskan kepada kronologi mm -hmm. ada 8 tahap. Okay. Uh, dalam proses pilihan raya Majlis Perundangan Persekutuan 1955, yang mm -hmm. pertama Suruhanjaya Penentuan Sempadan. Kata kunci ya Suruhanjaya. Kedua Rang Undang-undang ketiga pendaftaran pengundi dan keempat penamaan calon. Uh -huh. Kelima kempen pilihan raya, keenam mengundi, tujuh kira undi dan lapan Pengumuman. umum keputusan. Okey, itu sahaja apa yang kita belajar dalam tajuk ini. Ah. Uh Mak -huh. boleh faham ke? Boleh cikgu. Murid-murid dalam talian boleh faham ke? Murid-murid faham ke? Tadi macam ada berkerut-berkerut tu macam eh, eh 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 apa ni? Apa tu? Ah, kita nak uji mereka boleh ke cikgu? Boleh. Itu yang saya tunggu. Okay. Kita uji mereka. <laughs> Silakan. Kita lihat cikgu. mereka faham atau tidak. Kita lihat ya soalan. Alright. Pengukuhan. Aha. Pantun sekali lagi. Kita serah kepada Akmal boleh ya? Oh, boleh cikgu. Terima kasih. Saya mulakan cikgu. Sila. Sederap sejalan Datuk dan Datin melangkah memerhati ciptaan Tuhan. Kaedah ini memilih pemimpin. Pemimpin dipilih membentuk kerajaan. Wah. Siapa nak beli pantun daripada Akmal? Ya. Ada sesiapa boleh angkat tangan? Jadi siapa nak beli? Itu dia kita ada Aiman Hazimi. Aiman Hazimi. Okey. Okay. Silakan. Saya beli, ya. Balik beraya ke Kampung Halaman. Kampung Halaman di Sungai Buaya. Hmm. Pemimpin dipilih membentuk kerajaan. Okay. Kaedah dipanggil pilihan raya. Wah, itu dia. Tahniah, Aiman. Tepat sekali. Yeah. Uh, dengan beli pantun dan jawapan pun, ter -tepat. Ah, Itulah dia, orang kampung daripada Sungai uh, Buaya, Cikgu. Jauh Sungai Buaya, ya. Yeah. Kita bagi dua bintang. Dua buaya. Dua buaya. Ya oh, okey. Okay. Kita bagi dekat. Okay. Kita bagi dua Azimi. bintang. <laughs> Tania diucapkan okay. kepada Azimi. Okay. Tania. Alright. Okay. Kita lihat okay. soalan seterusnya. Baik. Kita uji lagi. Okey. Okey, soalan contoh. Apa dia kita tengok. Ah, alright. Saya baca eh. Silakan. Nyatakan persamaan syarat antara pengundi dengan calon. Okey. Uh, ah, murid-murid dalam talian uh, perhatikan dengan baik apa yang cikgu terangkan tadi ah. so murid akan dapat. Senang tengok saya rasa. Ini Aa, soalan senang sebenarnya. Akmal pun dah boleh jawab. Yeah. Saya rasa nampak teruja untuk menjawab. Nama tapi je tak ada kat tapi sini. Tapi kita bagi peluang kepada murid yang ada nama ya. Itu dia. Siapa? Kita ada Yulin Tai. Ah, Okey, okay, silakan Yulin. Persamaan syarat antara pengundi dengan calon ialah merupakan warga negara Persatuan Tanah Melayu dan berumur 20 tahun ke atas. Ya. Yeah. Betul ya? Eh? Uh, 20 berapa tahun? Berapa tahun? 20. Ulang balik Yulin, 20 berapa tahun? 21 tahun. Ya. Yeah. Ah, okay. saya saya tengok saya dengar jawapan daripada uh, Akmal betul atau salah. Betul cikgu 21 tahun dan juga warga negara. Oh, tahniah tepat. Alright. Okay. Dua bintang ke cikgu? Dua bintang. Alright. Uh, bermaksud saya berjaya mengajar ya Akmal ya. Eh? Betul cikgu. Okey, dua bintang untuk Yuli. Yuli. Alright. Kita uji lagi. Silakan. Sebab ada masih uh, ada murid yang masih teruja nak menjawab ya. Eh. Kita Siapa tu? Fazlina lah. ke? Ha? Uh, Je. ada. Kita hebat <laughs> pula eh. Alright. Untuk soalan hebat. Okay, andaikan anda uh -huh. bakal menjadi pengundi Uf. Okay, so bayangkan anda sebagai bakal pengundi uh -huh. bagi pilihan raya umum pertama majlis perundangan persekutuan uh -huh. apa kriteria utama calon okey anda bakal pengundi uh. Uh, kriteria utama kita lihat siapa yang nak cuba jawab soalan kebat anda sebagai pengundi oh ini jangan keliru ni uh -huh. betul tak kan saya teka tadi betul faz pandai ke mahn okay, uh. Sila kita dengar faz silakan faz andaikan saya bakal menjadi pengundi bagi pilihan raya umum pertama Majlis Perundangan Persekutuan kriteria utama calon yang menjadi pilihan saya ialah seorang yang berkaliber, berpengetahuan tinggi, beraccountability atau seorang yang amanah, berjiwa patriotisma dan juga berjiwa rakyat ada kepala ayat kita panggil uh -huh. saja kepala ayat betul. sebab dia sebut balik soalan dan dia mencadangkan lima jawapan uh, lima jawapan ya banyak jawapan dia tapi uh -huh. secara ringkas kita lihat adakah okay. jawapan dia menepati cadangan uh, yang cikgu beri okay. yang pertama apa yang Fadzlina cakap kalau dia menjadi pengundi calon okay. yang dia akan pilih adalah yang berkaliber okey okay, tepat kedua berpendidikan tinggi ada ilmu pengetahuan okay. ketiga amanah keempat berjiwa patriotik dan yang kelima berjiwa rakyat. rakyat. Okey, ada lima jawapan tepat dalam Aha. bentuk ayat. Uh, jadi kali ini kita bagi lebih sikit bintang. Oh, ni berapa okay. cikgu? Kita bagi tiga bintang. Tiga bintang. Wah, okay, saya tanya rasa ni cakap. Ya? Tahniah Fazlina. Saya rasa dia boleh cakap pasal saya lah cikgu betul Yang syarat I, tu itu yang kita bagi bintang banyak tu <laughs> okey satu bintang dua bintang dan tiga bintang untuk Fazlina tanya okay, diucapkan dia telah so, menjawab soalan kebat tersebut baik cikgu rumusan silakan kepada rumusan ya eh? untuk ini ah uh ah -uh. okey okey silakan cikgu so, yang seterusnya seterusnya ha uh -uh. uh -uh. ha Ya, seterusnya kita tengok. Oh, ada lagi satu. Ada satu lagi soalan. Oh, ada lagi satu okay. cikgu. Maafkan okay. saya. Kita ada okay. masa lagi ya. Uh, untuk satu soalan. Aha. Okey. Okay, okay. Okey, disebabkan tadi kita tanya uh, kala murid menjadi pengundi, Aha. sekarang kita lihat pula kala murid uh, seorang pemimpin. Pemimpin. Okey, dua sudut yang berbeza. Oh. Sebagai seorang pemimpin yang dipilih, sekarang sudah dipilih macam YB Akmal tadi ya. Nyatakan langkah anda bagi mempertahankan kemerdekaan. Okey. Akmal uh. sudah dipilih, apa yang Akmal akan buat kalau Akmal ya? Oh. Uh, tapi soalan saya cikgu ajukan kepada yang belakang eh. Ya. Uh, murid kita. Sebab si mereka baik. teruja menjawab. Iya. Yeah. Okey. Siap A uh, Yulin. Siapa tu okay. siapa tu okay. Yulin? Yulin. Alright, silakan. Kalau Yuli pemimpin. Aha. Sebagai seorang pemimpin yang dipilih oleh ya. rakyat, langkah saya bagi mempertahankan kemerdekaan negara yang telah sekian lama dikecapi oleh rakyat ialah menjaga sempadan daripada dicerubohi oleh kuasa asing dengan membuat hubungan dua hala bagi meningkatkan kekuatan pertahanan negara. Okay. Oh, itu ayat dia. tersusun. Oh. Kalau kita dengar sekali, mungkin kita tak perasan jawapannya. Yeah. Nah, tapi sebenarnya jawapan dia amat lengkap dengan ayat yang lengkap serta... Apa yang disebut oleh Yuling tadi adalah gabungan daripada tiga cadangan saya. Ah. Yang pertama, menjaga sempadan. Alright. Yang kedua, hubungan dua hala. Betul. Yang ketiga, pertahanan. Hmm. Jadi ketiga-tiga jawapan yang Yulin nyatakan dalam betul ayat lengkap hmm. uh, merupakan cara menjawab soalan kehebatan. Dan hmm. seperti jawapan Fazlina tadi juga, kita bagi tiga bintang. Wah, kalau Tahniah, saya Yulin. Ya, saya saya nak undilah cikgu. Ah. Yulin jadi pemimpin cikgu. Boleh, saya sokong. Ya, okey. Jadi tiga bintang, tiga bintang, untuk Yulin. Yulin. Tahniah Baiklah. kepada kesemua murid yang ada dalam talian. Yap. Baik, uh, saya rumuskan tajuk ini. Ah, Boleh, silakan cikgu. Okey. Yang pertama, terdapat 8 langkah dalam proses pilihan raya umum pertama Majlis Perundangan Persekutuan. Ada 8 ya? Uh -huh. Saya okay. rasa Akmal pun ingat. Dan yang kedua, langkah tersebut menjadi panduan kepada pelaksanaan pilihan raya yang seterusnya. Uh -huh. Dan itu adalah uh, perkara penting yang kita perolehi daripada tajuk proses pilihan raya umum. Yang pertama. Itu dia baik Cikgu terima kasih. Alright, jadi kita nak sambung lagi tetapi kita nak berhenti rehat sekali lagi. Anda semua jangan kemana-mana selepas ini dalam mendengar atas. Ketik TV KPM Murid-murid, masuk ke kelas kerana kita telah pun kembali dalam Surat menengah Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri dan juga guru kita, Cikgu Daniel. Baik, Cikgu. Kali ini, apa pula Cikgu nak kongsikan? Silakan. Baik, Akmal. Terima kasih. Saya sambut lagi ya. Apa persoalan Akmal? Yep. Tadi kita lihat proses penyelamatan raya itu bagaimana dilaksanakan. Mm -hmm. uh, tapi kita hanya menyentuh di semenanjung sahaja. Okay. Uh, jadi, uh, tidak boleh tidak kita kena lihat sedikit. Uh, di seberang sana. Sedara kita ya pilihan raya awal yang berlaku di Sarawak dan Sabah. Sabah. Oh yeah, okey. Baik okay, kita lihat ya. Boleh. Yang pertama uh, pilihan raya awal di Sarawak. Uh -huh. okay, secara ringkas ya, kan? Uh, bagi negeri Sarawak dan Sabah uh, pilihan raya dijalankan lebih lewat berbanding yang dijalankan di. Uh, Persekutuan Tanah Melayu. Mm -hmm. Okey, tapi lewat satu tahun saja ya di Sarawak. Uh, kita lihat ni yang pertama, pilihan raya tempatan pertama diadakan. Mm -hmm. Okey, pada tahun 1956. Uh, maksudnya satu tahun selepas pilihan raya umum yang pertama bagi kawasan Terhad saja Kemal ya, satu mm -hmm. kawasan iaitu kawasan Kuching Municipal Council atau KMC ya. Oh, KMC. Saya highlightkan ya, yep. kawasan Kuching Municipal Council. Maksudnya di Kuching sahaja. Okay, itu yang pertama pada tahun 1956. Uh, okay. Dan kita lihat bagi penarafan uh, KMC Kuching Municipal Council, uh, Kuching dibahagikan kepada sembilan kawasan saja. Okay. Jadi sembilan uh, kawasan. Mm -hmm. Atau ada nama lain dia, dia panggil Wotnya. Eh? Uh, itu untuk kawasan bagi negeri Sarawak. Okay. Okay, seterusnya kita lihat uh, ada satu lagi lokasi. Selain daripada Kuching. Lokasi kedua pilihan raya tempatan yang pertama di Sarawak adalah uh, di Sibu Urban District Council atau SUDC mm -hmm. pada tahun 1957. Satu, satu tahun selepas pilihan raya tempatan di Kuching, maka berlaku pilihan raya di Sibu. Sibu. Dan uh, kita lihat Sibu ya, mm -hmm. Sibu, Kuching dan berapa kawasan sembilan. Oh, okay. okay. Jadi lokasi kita boleh ingat dua yang pertama kucing. Uh -huh. Yang kedua sibu dan bilangannya adalah 9 campur 9. Okey, 18 kawasan sahaja uh, bagi Pn Raya awal di Sarawak. Okey. Itu bagi negeri Sarawak. Negeri Sarawak. Sarawak. Okey. Uh -huh. Selesai Sarawak kita bergerak ke negeri jiran. Boleh? Sabah. Okay, kita pergi ke negeri Sabah. Uh -huh. Pn Raya awal uh, di Sabah kita lihat ya yang pertama pilihan raya awal di Sabah berlaku lebih lewat berbanding pilihan raya awal di oh tanah Melayu dan Sarawak ya dan pilihan raya tempatan pertama diadakan pada 16 Disember 1962 di bawah Local Government Election Ordinance ini adalah undang-undang rang undang-undang pilihan raya kerajaan tempatan tapi kalau Akmal lihat, kawasannya adalah 118 buah kawasan. Luas ya. Mm -hmm. mm -hmm. Mewakili keseluruhan negeri Sabah. Okay. okay. berbeza dengan Sarawak tadi, kita lihat di Kuching dan Sibu saja. Seterusnya, siapa penguasa pilihan raya? Penguasa pilihan raya bermaksud orang yang uh, paling penting ya, dalam uh, menentu urus proses pilihan raya dan uh, mengumumkan keputusan mm -hmm. pemenang. Jadi siapa yang menjadi penguasa pilihan raya, bagi pilihan raya awal di Sabah? Setiausaha kolonial. Okey. Sebab pada ketika ini masih uh, belum merdeka eh. Uh -huh. Bilangan. Okey, ada berapa bilangan calon? Seramai 202 orang calon yang bertanding. Ramai eh? Kenapa? Sebab ada 118 kawasan. kawasan, okay. ya. kawasan yang luas maka ramailah calon. Hmm. Tapi untuk mengetahui akmal dan murid-murid dalam talian serta di luar sana juga, dalam pilihan raya pertama bagi negeri Sabah ini, sebanyak 53 kawasan ya, banyak ya daripada 118 hmm. menang tanpa bertanding. Oh. Maksudnya hanya ada satu orang calon saja bagi kerusi tersebut. Oh, okey. Faham. Itu saja uh, yang ada berkenaan dengan pilihan raya awal di di Sabah, pada tahun 1962. 1962 ya, melibatkan 118 kawasan. Mm -hmm. uh, Setiausaha kolonial menjadi penguasa dan 202 orang calon yang bertanding. Okey. Okay. Baik. Alright. Kita lihat soalan. Okay. Kita okay. nak uji murid-murid kita dia. Okey. Siap sedia semua. Kita lihat dia soalannya. Uh, uh ni ni Vishana Hazimi dua bintang ni. Ha. Come on, come on. Bintang masih banyak tu ya. Okey. Okay. Soalannya Uh, secara ringkas ya. Yeah? Uh, Bandingkan pilihan raya awal yang berlaku di Sarawak dan Sabah. Okey, secara ringkas uh, uh, tapi ayatnya mesti lengkap. Lengkap. Ringkas, lengkap, padat. padat. Okay, siapa yang nak cuba jawab? Ya, yeah, siapa? Boleh angkat tangan. Hu. Okay. Dibuat peace. <laughs> yes. Yeah. Okay, sila. Mamen. Silakan. Okey. Pilihan raya awal yang berlaku di Sarawak adalah melibatkan kawasan Kuching dan Sibu Sebanyak sembilan kawasan di Kuching dan sembilan kawasan di Sibu terlibat Manakala di Sabah pula melibatkan keseluruhan Sabah Sebanyak 118 kawasan di Sabah terlibat dalam pilihan raya ini mm -hmm. Itu sahaja Alright, okay. itu saja katanya. Katanya ya. Eh, terima kasih ni Miss Ana. Kita Alright. lihat. Yang pertama ni dia sebut tadi adalah berkenaan dengan kawasan melibatkan kawasan Kuching okay. dan Sibu katanya. Yang pertama katanya kawasan ya. Dan uh, itu jawapan kata kunci dia. Okay. Uh, isinya adalah pada kawasan uh, contohnya pada Kuching dan Sibu. Okey, okay. itu yang dia bagi bagi jawapan Sarawak manakala Sabah kawasannya adalah keseluruhan Sabah. Ah, okay. okay. Jadi kalau secara ringkas soalan perbandingan, satu markah sudah berada di kawasan, satu markah di keseluruhan dan satu lagi markah contoh kucing dan sibu. Ooh. Okay, itu satu ya. Okay. Jawapan kedua yang Nivea bagi adalah uh, jumlah bilangan kawasan yang dipertandingkan. Ya. Yep. Okay, kita lihat jumlah bilangan dia mm -hmm. di 9 campur 9 bagi sarawak masih ada 18 kerusi. Ya. Yep. Manakala di Sabah ada 118 kerusi. Betul. 18, 118. Senang mm. nak ingat. Tambah 1 oh, saja yeah. di bahagian hadapan. Ah, oh, tapi sudah juga dapat juga tu. Ya. Tapi sudah dapat markah contoh. Okey. Ah uh, jadi jawapan tepat. Ya. Yep. Cara jawab tepat. Mhm. Mm ah uh, jadi kita bagi markah Tiga bintang. Tiga bintang. Okey. Okay, terima kasih. Baik. Tahniah ni, Tepat jawapan. Tiga bintang untuk Nibi Shana. Alright. Sambil-sambil saya tampar ni, Cikgu. Mungkin kita boleh pergi ke soalan seterusnya. Okey. Kita pergi, ya. Okey. Kita uji lagi satu soalan. Okey. Soalan yang Cikgu rasa paling berat Aha. hari ini, ya. Uh -huh. Okey. Dan kita lihat siapa yang berani menyahut cabaran soalan paling berat. Okey. Huh. Paling berat. Tapi tak tahulah berapa kilogram beratnya. Ya. Yeah. Soalannya adalah, huraikan Okay, untuk pengetahuan uh, akmal dan murid-murid uh, dalam talian serta di luar sana uh -huh. apabila ada soalan huraikan yep. bermaksud pemberatan soalan itu tinggi mesti ada isi mesti ada huraian. Uh -huh. okay, ada penerangan kepada isi. Okay. Kata kunci kedua adalah kepentingan huraikan uh. kepentingan. Penting apa? Pilihan raya. Untuk apa? Lambang demo kelas. Okay, ada banyak kata kunci soalan ni. Sebab tu charge cakap berat. Biasa kata kunci dua saja. Tapi ni ada Di sini ada empat. Empat. Uraikan kepentingan penaraya sebagai lembaga demokrasi. Hmm. Okey, murid. Yang mana nak cuba menyahut cabaran bagi soalan ni? Okey. Siapa? Boleh angkat tangan. Okay. Itu dia. Aiman. Hazimi. Aiman, Aiman Hazimi, ya. silakan. Ingin menyahut cabaran tambah bintang. Okey. Kepentingan pilihan raya sebagai lambang demokrasi ialah memberi hak kepada rakyat untuk memilih pemimpin yang berkaliber demi membangunkan negara supaya rakyat dapat menikmati kemajuan bersama. Huh. Okay. Ayat lengkap. Ini Suara ayat dia ha, huh, macam DJ DJ Radio. Eh. Uh, yeah, betul. Uh -huh. Suaranya sedap. Ketua murid. ya. Yeah. Oh patutlah. Yes. Okey. Sesuai dengan ilmunya, dengan kepimpinannya, yeah. sesuai dengan soalan ini. Ha. Ah. Tapi kita lihat sesuai itu tidak jawapan. Kita tengok, mari. Okey. Yang pertama, uh -uh. jawapan daripada ayat lengkap, Aiman tadi yang pertama ada hak. Okay. So ada di sini hak. Kata kuncinya hak. Yeah. Okey, yang kedua berkaliber. Maka kedua, yang ketiga membangunkan negara daya keempat menikmati kemajuan bersama lengkap ya. uh. Okay, jawapan ni berat Okay, tetapi macam ringan je jawapan yang Aiman bagi macam ya macam tak ada apa-apa uh, je tak du. ada apa-apa je -apa. ya, relax ha. bermaksud berjaya pembelajaran kita pada hari ini ya. Okay, berjaya host membawa pembelajaran kita pada hari ini terima kasih dengan Bisa. itu saya berikan dia satu bintang je oh, oh satu bintang masa saya tambah lagi dua ya tiga bintang tanda diucapkan ha. kepada ketua murid wah oh, baiklah man ya, jadi baik. satu bintang dua bintang dan tiga, tiga bintang, bintang untuk Aiman okay. kita. Okey. Cikgu, saya pasti ramai juga nak tahu apa yang cikgu boleh berikan rumusan sepanjang apa kita dah belajar kali ini, cikgu. Silakan. Okey. Uh, sebelum saya rumuskan, ha. saya nak minta murid saya tolong rumuskan. Ha. Boleh ya? Siapa ha. dia cikgu? Okay. Siapa nak cuba rumuskan seringkas yang mungkin? Okey, Yuli. Ha. penolong ketua murid ke? <laughs> <laughs> Silakan. Secara ringkasnya, apa yang saya dapat pelajari daripada tajuk pada hari ini ialah proses pilihan raya umum pertama pada tahun 1955 serta kepentingan pilihan raya kepada demokrasi negara kita itu dia. Okay. Itu daripada uh, Uline ni ya. Uh, uh, yang pertama adalah proses dan kedua adalah kepentingan pilihan raya itu sendiri. Uh, uh. itu yang kita belajar dan itu yang mereka dapat. Tahniah eh. Yeah. Iya. Okey. Bagaimana bagi uh. mana -mana, cikgu pula? Okay. jadi saya rumuskan yep. apa yang kita belajar pada hari ini. Yang pertama ada dua rumusan daripada saya. Pemilihan wakil yang berintegriti dan mempunyai jati diri adalah penting untuk memastikan amalan demokrasi diamalkan dengan baik. Yep. Itu yang pertama hasil daripada kita punya pembelajaran. Dan yang kedua adalah pilihan raya membuka peluang yang adil kepada mm -hmm. rakyat untuk mengambil bahagian dalam politik tempatan dan mengamalkan demokrasi Sekejap. di negara ini. Idea. E Itulah dia. Terima kasih Cikgu dan saya pasti Cikgu boleh beritahu bagaimana prestasi atau pentaksiran murid-murid kita kali ini Cikgu. Okey, kalau kita lihat pada bintang semua berkongsi jumlah yang sama ya. Eh? Betul. 5 Yulin, 5 Nivishena, 5 Fas dan 5 Aiman. Bermaksud kesemua mendapat markah yang sama, mm -hmm. kesemua cemerlang dan kesemua calon A plus dalam SPM. Wah, tanya diucapkan kepada murid-murid semua. Dan cikgu kalau guru-guru ataupun murid-murid nak buat bahan rujukan, kat mana cikgu? Terima kasih Kemal. Inilah kebaikan Kementerian yeah. Pendidikan Malaysia. Ya. Yeah. Sudah sediakan satu platform Gerbang, hak, portal yang kita yeah. kenali dengan sumberku. Yeah. Rujuklah rakan-rakan guru dan murid-murid yang berada di luar sana. Yeah. Sumberku. Baik. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Cikgu Daniel. Dan Sama. juga tak lupa jurubahasa syarat kita Cikgu Ilda dan murid-murid kita yang berada di Google Meet. Saya doakan semua kejayaan murid-murid. Okey. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam Menengah Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Ingat, stay safe. Assalamualaikum. Bye-bye.